pas masih lagi dengan PN, dalam masa yang sama dalam rundingan MN, PAS dan UMNO, UMNO memberi 30, contohlah 30 kursi pada PAS yang dia tidak akan bertanding, tapi dalam masa yang sama PAS ketika itu masih lagi dalam PN tu. Tidakkah UMNO telah membazirkan 30 kursi itu? Dia macam inilah. Kalau kita akhirnya membuat keputusan bekerjasama dengan PAS dan pelayar akan datang, kita menyerahkan 30 kursi kepada PAS. Daripada 30 kursi PAS tu, 15 lah contohnya PAS nak serah pada PPBM atas setia kawan dia kepada PPBM. Itu hak PAS. Itu hak PAS. Kita tak boleh campur. Sebab dalam perundingan kursi, kan, kita dah agihkan, okay, 92 BN, PAS 30. PAS nak bagi kursi yang dia dapat tu, dia nak bagi kat PPBM. Walaupun di Sabah, kita dah bagi kursi dekat PN, satu kursi pun tak diberikan pada PAS, tapi PAS bermurah hati nak bagi separuh demi persaudaraan se-Islam. Kan? Kita tak boleh campur. Itu hak PAS. Itu hak PAS. Cuma kita bimbang takut jadi macam Sabah. Kita bagi 30, tetapi last kali PPBM masuk letak calon bebas dekat 92 kursi yang BM bertanding. Itu bahaya sikit. Itu sebabnya kita dah tahu kita berkawan dengan PPBM ni umpama berkawan dengan syaitan. Kalau kita cakap syaitan marah, betul tak? Kan? Orang yang tak boleh kita percayai. Syaitan ni, kalau kita buat perjanjian dengan syaitan, kan, mula-mula memang enak, tapi last kali makan diri balik. Betul lah? Jadi kalau dah tahu itulah rupa PPBM ni, maka segerakanlah kita putuskan hubungan dengan mereka. Jangan adakan hubungan apa-apa. Sebab akhirnya memakan diri.